Contoh zakat kita, kalau kita zakat kita kita bagi kepada penuntut-penuntut universiti. Satu lagi, adakah sah juga zakat kita kita bagi kepada anak yatim yang kita kira dalam keluarga? Itu saja, sekian, terima kasih. Kemudian masalah zakat, kita nak bagi kepada penuntut universiti. Dia gini, zakat ni ialah dia ada asnaf dia, ada asnaf dia. Asnaf tu mana kalau betul dengan asnaf dia, fuqara masakin, mana ke miskin, kalau orang pelajar tu dia miskin, boleh lah. Bahasa pada miskin dia tu. Tapi kalau dia anak orang kaya, tak bahawa lah. Tapi boleh juga dimasukkan sekiranya dia kita masuk dari kubelah, pergi sabilillah. Di atas sabilillah tu dia belajar, baru panggil belajar agama tu, baru masuk lepas sabilillah. Boleh lah ambil atas asnaf sabilillah. Jadi begitu juga anak yatim. Anak yatim ni sebenarnya dia tak berhak menerima pusaka. Dia tidak menerima zakat. Dia anak yatim semata-mata. Tak ada dalam asnah tu anak yatim. Adanya fuqara masakin. Kalau dia anak yatim tu miskin, boleh. Tapi kalau anak yatim kaya, tak berhak. Begitulah. Jadi kalau dia tak anak yatim, pas dia memang miskin. Berhaklah terima kerana miskinnya, bukan kerana anak yatim. Jadi kalau dia tu mana orang kaya dah ada harta dia, maka guna harta dia lah untuk pembelanjaan dia. Itulah setakat yang saya dapat pun jawab. Wallahu a'lam.